Lagi ni kisngi, ni layak jiktip. Bakawai ke kena, kalajak na yeng. Laas ni. Ngamdan bentai, ruyam kita ijat kam. Kamu minat bentok, kini kesabut ke dan hang ni. Hello sir. We have a situation here. Untuk konflik pula light pad. Badan buat PTA. Kenapa tak? Nak TA? Ya ni bisa. Ha? Ya ni bisa. Dominic. Pelan-pelan ni ya, mudah-mudahan kerti. Buat cukup selai, sir. Hadin sengi-sengi dengan saya ayah kakak buat. Jaya hangnya. Shting mien ngahaban mi na yeng ru. Mengarah ke cincin cara yu. Itu yang ah, mentam ta. Itu ti. Sudah apa meh kejintan kamu ni mah? Kamu kah nak meh kata berukai? Yo tang san spa tiga. Tang san spa, ya ke san senam. Melaju kengkat no meh dia la dia kaji sini. Meh teh la kat minister. Kelengkak tiang. Stop!